Meh. Buat apa tu? Sini Fariza. Fariza. Awak angkat beg tu mana boleh berat. Sini sini. Hei. Awak angkat beg tu berat tu. Fariza pergi. Ha? Meh, sini. Meh. Sini. Minta daddy meh. Mari sini. Hei, di mana tu? Nak dua pula. Apa tu? Tak sabar nak pergi mainan lagi. Kau nak keluar ke? Ingat apa? Tu, nak masuk? Ya? Nak masuk? Yeah.